Seorang pelik kedalaman ditemukan mati dengan 20 kesan tikaman pada tubuhnya di sebuah apartmen di Bandar Seri Damansara awal pagi Isnin. Seramai 34 penumpang termasuk pemandu cedera apabila bas persiaran dua tingkat dinaiki mereka hilang kawalan lalu melanggar pembahagi jalan di kilometer 273.5 Lebuh Raya Utara Selatan arah selatan dekat Ipoh. Bekas pengikut Global Equine Service and Business Holdings GISBH akan dipanggil untuk memberi maklumat berkaitan doktrin fahaman kumpulan berkenaan kepada jawatan kuasa khas. Kerajaan mendedahkan dua draft memorandum persefahaman MOU yang dirangka bersama sebagai bukti ketelusan dalam perundingan mengenai peruntukan untuk ahli parlimen pembangkang. Kajian berhubung isu pensicilan halal hampir siap dan akan dibentangkan dalam mesyuarat jemaah menteri pada Rabu. Ribuan rakyat Malaysia memanjiri Padang Merdeka di Kota Kinabalu bagi sambutan Hari Malaysia di samping barisan pemimpin negara. Gempa bumi kuat berukuran 6.3 pada skala Richter melanda rantau Kepulauan Mariana pada 7.36 malam pada Isnin. Calon Presiden Parti Republikan Donald Trump terselamat selepas Biro Siasatan Persekutuan FBI mengesahkan cubaan pembunuhan terhadapnya di Florida, Amerika Syarikat. Seramai 281 banduan melarikan diri akibat banjir besar yang meruntuhkan dinding sebuah penjara di Maiduguri, Nigeria. Satu perlawanan bola sepak di Indonesia mendapat perhatian warga maya susulan insiden seorang pemain Sulawesi Tengah menumbuk kepala pengadil dalam pertandingan Pekan Olahraga Onesiana 2024.